يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Terutamanya marilah kita bersyukur kepada Allah kerana Allah Subhanahu wa taala masih memanjangkan usia kita. Malam ini diberi kesempatan oleh Allah untuk kita bersua. Mudah-mudahan keberadaan kita pada saat ini di antara ibadah yang diterima oleh Allah, yang dimuliakan ahli jawatan kuasa surah ini di atas usaha keras kalian untuk mengimarahkan rumah Allah. Didoakan ianya di antara ibadah yang akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala kelak. Seterusnya para hadirin yang dimuliakan, terus kita pergi pada muka surat 441. Muka surat 441 bab ke-19. Jika kita ada kitab, kita ada buku kita, terus kita pergi muka surat 441 bab ke-19. Kata pengarang, sesungguhnya Allah akan mengujimu. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, setiap dari kalangan kita diuji oleh Allah dan kita sedang diuji. Bahkan ujian kita juga berbeza. Ujian saya berbeza, ujian tuan-tuan berbeza, ujian perempuan di rumah berbeza. Bahkan kehidupan kita sentiasa berada dalam ujian daripada Allah. Jadi terlebih dahulu saya ingin memohon ribuan kemaafan. Ceritanya, ada cerita sedikitlah selingannya tuan-tuan. Saya on the way tadi, kepiah tertinggal. Jadi cerita, ini kepiah baru ni tuan-tuan, seperti nampak berkilat. Kalau kepiah lama lusuh sikit, ni kepiah baru. Pergi beli kepiah dulu. Sebab dulu saya pernah juga tertinggal kepiah, datang sini tak ada kepiah. Risau juga sekiranya mendatangkan fitnah kepada tuan-tuan yang dihormati sekalian. Jadi apapun, alhamdulillah, saya risau sekiranya datang jemaah juga pulang, tapi sebaliknya saya datang dalam keadaan hati yang cukup gembira. Tuan-tuan masih lagi menanti di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Okay, terus kita pergi melihat kepada bicara pengarang. Jadi kata pengarang, sesungguhnya Allah akan mengujimu. Jadi malam ini tuan-tuan, kita akan merawat. Saya akan merawat, tuan-tuan akan merawat, melihat kepada ujian yang ditimpakan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kita lihat apa kata pengarang. Ya Allah, bagimu segala puji yang lebih baik daripada apa yang kami katakan. Di atas apa yang kami katakan dan seperti yang kami katakan, bagimu segala puji atas nikmat iman, dan bagimu segala puji atas nikmat Islam. Maka tinggi kekuasaanmu, maha suci pujianmu, dan maha suci nama-namamu. Barang siapa yang meminta tolong kepadamu, nescaya Allah akan menolongnya. Barang siapa yang mendekat kepadamu, nescaya Allah akan mencintainya. Barang siapa yang bersandar kepadamu, nescaya Allah akan memberikan kecukupan kepadanya. Barang siapa yang memusuhimu, nescaya Allah akan menghinanya. Dan barang siapa yang menentangmu, nescaya Allah akan menyingkap segala tabir penutupnya dan merobek segala rahsianya. Engkau akan memperlihatkan segala cacatnya, dan engkau juga akan mempermalukan segala berita-beritanya. Dan salawat serta salam kepada pengajar kebaikan dan pemberi petunjuk manusia dan pemusnah segala patung. Semoga Allah sentiasa mencurahkan rahmat dan kesejahteraan yang melimpah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan keluarganya serta para sahabatnya yang budiman. Tuan-tuan, sekiranya kita melihat muqaddimah daripada pengarang Syekh A'id Ibn Abdullah Al-Qurni di atas, muqaddimah ataupun pendahuluan daripada bab ini adalah muqaddimah yang jelas. Terus kita pergi pada poin yang dinyatakan oleh beliau, yang mana beliau mengutarakan kepada kita sepotong ayat yang menjadi sandaran, sepotong firman Allah Subhanahu wa taala yang menjadi sandaran, yang mana setiap dari kalangan kita pasti akan diuji. Petikan daripada suratul Ankabut ayat kedua sehingga ayat yang ketiga. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun
walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Artinya, apakah manusia itu mengira bahawa mereka dibiarkan, yakni sahaja mengatakan kami telah beriman, sedang mereka tidak diuji lagi. Dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka, maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang dusta. Petikan daripada surah Al-Ankabut. Tuan-tuan, saat kita merenung kedua ayat di atas, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan kepada kita secara jelas, adakah kita, saya, tuan-tuan, memadai bagi kita saat kita berkata aku telah beriman? Cukup ke tuan-tuan? Sebaliknya pada ayat yang sama Allah berfirman wahum la yuftanun, sedangkan mereka tidak pernah diuji. Menunjukkan kepada kita saat kita berkata semata-mata kita beriman dan kita tidak diuji oleh Allah, tidak memadai. Maknanya setiap ungkapan keimanan kita kepada Allah semestinya akan diuji. Kemudian ayat yang kedua, tuan-tuan, kita pernah berbicara dahulu di antara teknik pengisahan di dalam Al-Quran. Banyak di antara ayat-ayat yang dibicarakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala saat Allah berfirman dalam sesuatu isu. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala akan membangkitkan ataupun mengembalikan semula melihat kepada pengisahan. Dan ini juga di antara teknik Al-Quran yang hebat, tuan-tuan. Kita lihat ayat yang ketiga, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, dan maka sesungguhnya, kita lihat, dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka. Kita lihat Allah Subhanahu wa ta'ala membangkitkan semula sejarah. Jika tadi Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, kita lihat, adakah manusia menyangka bahawa mereka dibiarkan saat mereka berkata kami telah beriman sedangkan mereka tidak diuji? Ayat yang ketiga, dan sesungguhnya kami telah menguji mereka sebelum daripada kalangan mereka. Maknanya umat-umat terdahulu pernah diuji. Artinya tidak hanya memadai mereka kata mereka telah beriman, kemudian ujian datang daripada Allah untuk menilai keimanan. Mudah-mudahan kita di kalangan mereka yang lulus daripada ujian itu, tuan-tuan. Kemudian, apakah tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala menimpakan ujian? Apakah tujuannya, tuan-tuan? Di sini Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan dua tujuan. Kita lihat pada ayat itu, maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar. Itu yang pertama. Artinya untuk menilai mereka benar ataupun tidak. Saya, tuan-tuan, kita benar ataupun tidak, dan mengetahui orang-orang yang dusta. Ini di antara tujuan ujian ditimpakan kepada kita. Contoh, tuan-tuan, contoh, kita diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kematian ahli keluarga. Kematian ahli keluarga, tuan-tuan. Saat itu, saat ujian ditimpakan kepada kita, adakah kita membenarkan ataupun sebaliknya? Tapi alhamdulillah, tuan-tuan, dalam bab ini biasanya orang kita kata, nak buat macam mana, ini kan takdir daripada Allah. Tapi ustaz, saya rasa dah saya ada puas hati, saya berkhidmat kepada ayah saya hantar dia pergi berubat, saya hantar dia sekian, sehingga akhirnya akhir usia dia, saya rasa puas hati. Jadi tuan, itu adalah takdir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tuan melihat kepada laras bahasa yang digunakan oleh tuan, tuan seorang yang beriman kepada Allah. Tuan benar melihat kepada janji Allah. Sebaliknya, tuan-tuan, individu yang lain, ustaz, saya dah bawa merata ayah saya meninggal juga dia. Saya rasa saya dah bawa semua tempat, orang kata baik apa semua, tak ada juga. Maaf tuan, dalam bab ini sebenarnya kita tidak lulus melihat kepada ujian ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Sebab setiap ujian yang ditimpakan kepada saya dan juga tuan-tuan untuk menilai sama ada kita benar ataupun kita di kalangan mereka yang berdusta. Okay. Kemudian kita lihat muka surat 442. Kita, tuan-tuan, apakah orang-orang pilihan, orang-orang baik, orang-orang salih, para ulama, para juru dakwah mengatakan bahawa Islam hanya berupa pengakuan belaka, bahawa kalimah la ilaha illallah hanyalah sesuatu yang cukup diucapkan oleh orang yang mengakuinya sahaja dan kebohongan yang dibuat oleh si pendusta. Tuan-tuan, satu poin yang baik daripada pengarang. Tuan-tuan, kata pengarang, adakah cukup ulama, pendakwah, orang-orang saleh
mereka kata mereka dah mengucap la ilaha illallah. Cukup ke tuan-tuan? Walaupun mereka tu baik, ulama yang kita kenal mereka, kawan-kawan kita yang soleh kita kenal, adakah cukup saat dia berkata kami telah beriman? Jadi ini di antara persoalan yang cukup penting daripada pengarang kepada kita, untuk sama-sama kita merenung. Adakah cukup kita berkata kita telah beriman? Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Sebenarnya kami lontarkan yang hak kepada yang batil, lalu yang hak itu menghancurkannya. Maka dengan serta-merta yang batil itu lenyap, dan kecelakaanlah bagimu disebabkan kamu mensifati, yakni Allah dengan sifat-sifat yang tidak layak baginya. Sebenarnya Allah menegakkan kebenaran di atas kebatilan tanpa dasar, kebatilan yang dibuat-buat dan kebatilan yang penuh dusta, hingga kebenaran itu membinasakannya, hingga kebaikan lenyap, dan kecelakaan yang besarlah bagimu kerana apa yang telah kamu sifati kepada Allah dengan sifat-sifat yang tidak layak baginya, dan apa yang kamu bicarakan serta apa yang kamu perkirakan. Okey tuan-tuan. Jadi di sini tuan-tuan, seolah-olah pengarang mengetengahkan kepada kita. Tadi kita cerita, iaitu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang seperti yang biasa tuan-tuan, pengarang cuba berbicara kepada kita serba sedikit dalam permasalahan akidah. Bahkan pengarang berbicara kepada kita, maksud pendustaan di sini iaitu mereka yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Ini serba sedikit tuan-tuan. Jadi kita pernah berbicara dahulu, secara kebiasaannya ini di antara teknik penulisan pengarang. Pengarang apabila dia berbicara dalam satu masalah dan dia akan menguatkan masalah itu, dan dia akan menyelitkan serba sedikit pengisahan yang berkisah tentang akidah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini di antara selingan yang dibicarakan oleh pengarang. Jadi tuan-tuan, terus kita pergi pada ayat berikutnya, ayat surah Anbiya ayat 35. Terus kita pergi selepas itu. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan, yakni yang sebenar-benarnya, dan hanya kepada kamilah kamu dikembalikan. Okey tuan-tuan. Jadi di sini pengarang kembali berbicara kepada kita melihat kepada firman Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita akan diuji dengan keburukan dan kebaikan. Tuan-tuan, kita diuji dengan keburukan banyak tuan-tuan, benda yang kita tak suka. Benda yang kita tak suka, kereta baru beli, tiba-tiba berlaku pelanggaran. Ini juga di antara bentuk ujian, dan juga ujian kebaikan. Ustaz, kebaikan yang kita buat pun ada ujiannya. Ya tuan, terutamanya perkara yang berkisar dengan hati. Kita bersedekah tuan-tuan, kita buat benda baik tuan, itu pun ada ujian tuan. Kita risau sekiranya apa yang kita kerjakan itu tidak ikhlas. Kita risau sekiranya apa yang kita keluarkan itu untuk dipertontonkan kepada manusia. Itu yang kita risaukan. Jadi sekarang Allah Subhanahu wa taala menyatakan ujian kepada kita, baik ujian yang buruk, ujian kebaikan, semuanya itu adalah cubaan, yakni yang sebenar-benarnya, dan hanya kepada kamilah kamu dikembalikan. Okey tuan-tuan, saat kita melihat akhir ayat tadi, Allah Subhanahu wa taala membangkitkan semula kepada kita, yang mana kita akan kembali semula kepada Allah. Kejap, kami kurang fahamlah. Tadi Allah cerita tentang ujian keburukan dan ujian kebaikan, kemudian Allah membangkitkan semula perasaan supaya kita mengingati mati. Ada simbolik ke kedua-duanya? Ya tuan-tuan. Ya, yang mana di sini Allah Subhanahu wa taala secara kebiasaannya mengaitkan semula kepada kita perasaan, supaya kita mengingati kelak kita akan dikembalikan kepada Allah. Saat Allah Subhanahu wa taala menguji kita dengan kebaikan ataupun dengan keburukan tuan-tuan. Dengan keburukan, contoh kita berkhidmat di sektor awam, kemudian datang seorang manusia memberi sogokan kepada kita untuk kita meluluskan, tak kira lah apa jua sesuatu tuan-tuan. Jadi ianya adalah keburukan, dan ianya juga adalah ujian. Jadi di sini tuan, caranya untuk kita kembali semula ingat kepada Allah, kita akan kembali kepada Allah, kita akan mati. Bukan kita terima amount tertentu, kita akan hidup selama-lamanya, tidak ada hisab di sana. Tak, saya akan mati, tuan juga akan mati. Jadi secara kebiasaannya ayat Al-Quran tuan-tuan banyak kembali mengingatkan kita kepada kematian.
Itu ujian daripada Allah. Ingat, kita akan kembali, kalian akan kembali kepadanya. Surah Al-Anbiya ayat 35. Kemudian ayat berikutnya, وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. Dan kami jadikan sebahagian kamu cubaan bagi sebahagian yang lain, mahukah kamu bersabar? Dan adalah Tuhanmu maha melihat. Suratul Furqan. Okey. Kemudian kita lihat muka surat berikutnya, muka surat 443, tuan-tuan. Sesungguhnya agama Islam ini memang berat untuk dilaksanakan kerana dia penuh dengan ujian dan tidak setiap orang dapat menjalankan melainkan setelah ia diuji. Betul, tuan-tuan? Betul. Sebagai contoh, Ramadan akan tiba yang diwajibkan kepada kita zakat fitrah. Zakat fitrah, tuan-tuan, bukan senang untuk kita keluarkan. Bukan senang untuk kita keluarkan zakat fitrah, tuan-tuan. Yang mana ada kalanya kita akan berhadapan dengan ujian, dengan baju rayanya lagi, dengan apanya lagi, dan menjadi, tuan-tuan, kita katakan sebilangan dari kalangan kita yang mana mereka mengeluarkan zakat fitrah pada akhir masa. Yalah, mungkin lari bajetnya, mungkin shoppingnya, tak, benda yang diwajibkan, tuan-tuan, kita letak ianya yang paling belakang. Yang paling belakang sekali, pagi raya kita cari imam. Dan ini yang berlaku, tuan-tuan. Saya yakin imam kita juga berhadapan dengan situasi yang serupa. Orang pagi raya sibuk dengan raya, yang dia dah telefon lepas subuh, imam malam ni kejap lagi saya nak datang rumah apa semua. Dia pun sibuk juga, tuan-tuan. Jadi dalam bab ini, tuan-tuan, jika kita melihat kepada apa yang dibangkitkan oleh pengarang, yang mana agama Islam ini sebenarnya berat untuk dilaksanakan. Berat sebenarnya. Sesungguhnya salah satu yang menjadi rahsia kekalnya agama ini adalah bahawa ia hidup bersama dengan orang-orang yang diuji di bumi ini, hingga Allah mengetahui kejujurannya, ketulusannya, kejelasannya serta keteguhan mereka. Ini satu poin yang baik juga daripada pengarang. Sekali saya ulang, tuan-tuan, satu poin yang baik, kata pengarang. Sesungguhnya salah satu yang menjadi rahsia kekalnya agama ini, agama Islam kekal yang dibawa oleh baginda SAW sampai kepada kita ini, adalah bahawa ia hidup bersama dengan orang-orang yang diuji di bumi ini. Dengan sebab ujian mereka mempertahankan, dengan sebab ujian mereka kembali berpegang kepada agama, hingga Allah mengetahui kejujurannya, ketulusannya, kejelasannya serta keteguhan mereka. Tuan-tuan, kita bayangkan, sekiranya agama Islam tidak ada ujian, langsung tak ada ujian kehadap agama, tuan-tuan, rasa-rasa kita agama boleh sampai ke tak kepada kita? Saya yakin, tuan-tuan, takkan sampai. Melainkan ada ujian. Bahkan ada mereka yang bangkit saat mereka diuji itu. Utamanya sebagai contoh lah, tuan-tuan, sebagai contoh penjajah saat mereka masuk ke dalam negara kita. Kemudian ada golongan yang menentang penjajah, baik terdiri dari kalangan bangsawan, baik terdiri dari kalangan agamawan, dari kalangan ulama. Mereka bangkit membentang kepada rakyat jelata, tuan-tuan. Jadi kita lihat, jika ada ujian dengan apa yang dilakukan oleh mereka, tuan-tuan, alhamdulillah hari ini kita buka mata, kita sebagai penganut agama Islam. Tuan-tuan, kita bayangkan sekiranya landai je, langsung tidak ada penentangan, langsung tidak ada rintangan, tuan-tuan, dengan apa yang dilakukan dahulu oleh penjajah, tuan-tuan, cuba kita bayangkan, tidak ada mereka yang bangkit menentang, rasa-rasa kita sampai ke tak agama kepada kita hari ini? Ada, ustaz, mungkin kita jangka murtad habis orang. Betul, tuan-tuan. Melainkan ada mereka yang bangun. Kita lihat, hingga Allah mengetahui kejujurannya, ketulusannya, kejelasannya serta keteguhan mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati mereka, tuan-tuan. Usaha yang dilakukan oleh nenek moyang kita dahulunya, hari ini alhamdulillah kita sebagai penganut agama Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, iaitu orang-orang yakni yang mentaati Allah dan Rasul, yang kepada mereka ada orang-orang yang mengatakan sesungguhnya manusia telah mengumpulkan askar untuk menyerang kamu, kerana itu takutlah kepada mereka. Surah Ali Imran ayat 173. Manusia telah berkumpul untuk meletakkan berbagai rintangan, menyusun berbagai rencana dan menyebarkan berbagai isu terhadapmu, maka takutlah kamu kepada mereka itu. Fazadahum. Kemudian kita lihat poin berikutnya, surah Ali Imran
fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maka perkataan itu menambah keimanan mereka dan mereka menjawab, cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Apa cerita ni ustaz, kami tak faham. Okey, begini tuan-tuan, di sini pengarang menukilkan cerita kepada kita, dibangkitkan semula cerita kepada kita, iaitu mereka dahulunya, para sahabat, saat mereka dikerumuni oleh tentera bersekutu. Kemudian tuan-tuan, apa yang berlaku? Lalu orang-orang berkata kepada mereka, sesungguhnya manusia telah mengumpulkan askar untuk menyerang kalian, kerana itu takutlah kepada mereka. Takkan korang tak takut kepada mereka, mereka ramai. Kita lihat kemudian, kata pengarang, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, maka ungkapan mereka ketika itu menambah keimanan mereka dan mereka menjawab, cukuplah Allah menjadi penolong kami dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Tuan-tuan, apakah kesinambungan yang ingin dibicarakan oleh pengarang? Begini, sebenarnya pengarang ingin mengetengahkan kepada kita, iaitu saat diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka yang beriman, iman mereka semakin membuak-buak tuan-tuan. Bezalah kita ni yang iman lemah ni tuan-tuan. Saat kita diuji oleh Allah, kita lemah. Saat kita diuji oleh Allah tuan-tuan, lemah kita. Itu bezanya. Mereka dahulunya, saat mereka diuji oleh Allah, fazadahum imana, maka bertambahlah keimanan mereka. Ini perbezaan di antara mereka dan juga kita. Sebaliknya ungkapan mereka, kita lihat, cukuplah Allah menjadi penolong kami dan Allah sebaik-baik pelindung. Okey tuan-tuan, pada ayat itu kita highlight. Sekiranya kita ada kitab tuan-tuan, kita highlight pada ayat itu. Ini di antara ungkapan saat mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ungkapan ini juga tuan-tuan, perempuan, boleh diucapkan oleh kita. Maknanya saat kita diuji tuan-tuan, apa ungkapan kita? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kita dah buat habis baik dah tuan-tuan. Macam tadilah, kita dah beri khidmat yang terbaik untuk ayah kita, dan dia meninggal. Apa ungkapan kita tuan-tuan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Itu je ungkapan kita, sebagai membenarkan ujian Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, dan itu ungkapan kita. Ini rentetan melihat kepada ungkapan yang diucapkan oleh mereka yang terdahulu saat mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey tuan-tuan, terus kita lihat muka surat 444. Muka surat 444, kita lihat rangkap yang kedua. Ibnu Qayyim, yakni semoga Allah merahmatinya, berkata, wahai orang yang mempunyai tekad yang lemah, macam kita lah tuan-tuan, sesungguhnya jalan itu sangat sulit dan panjang. Nuh alaihi salatu wassalam berduka cita dan menangis. Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam disembelih. Nabi Yahya alaihi salatu wassalam dibunuh. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu dibunuh. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu ditusuk dan bergelimang darahnya. Ali radhiyallahu ta'ala anhu dibunuh, dan para imam dan para ulama disebat dan dimasukkan ke dalam penjara. Kita tuan, sekarang kita lihat uslub yang dikemukakan oleh pengarang. Pengarang, macam saya cerita tadi, pengarang dia secara kebiasaannya dia akan menguatkan penceritaannya dengan sejarah. Jadi sekarang pengarang membangkitkan keyakinan dan juga semangat kita bersama tuan-tuan dengan pengisahan mereka yang terdahulu saat mereka diuji. Kita lihat, di antaranya pengarang menukilkan kepada kita tentang pengisahan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Ceritanya sudah kita maklumi bagaimana Nabi Nuh saat diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Zakaria diuji hingga disembelih. Nabi Yahya alaihi salatu wassalam dibunuh. Umar radhiyallahu ta'ala anhu dibunuh. Uthman ibn Affan ditusuk. Ali ibn Abi Talib dibunuh. Para ulama silamnya dibunuh tuan-tuan saat mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita lihat, itu beza perbezaan mereka dan juga kita. Tadi kita melihat kepada poin pengarang, mereka dahulunya saat mereka diuji, iman mereka bertambah. Kita ni tuan-tuan, sekiranya kita diuji oleh Allah, masing-masing kita menilai diri kita lah tuan-tuan, iman kita bertambah ke berkurang? Contoh tuan-tuan, contoh kita diuji dengan kemelut kewangan, dan dompet kita ada lebih kurang dalam 100. Kita masukkan duit dalam tabung surau RM10 tuan-tuan. Kita tengah dalam keadaan susah tuan-tuan.
masuk duit pula dalam tabung surau RM10. Saat itu tuan-tuan, apa perasaan kita? Tenang ataupun tidak? Bertambah iman ataupun berkurang iman kita? Tuan-tuan, jadi sekarang pengarang ingin mengetengahkan kepada kita kaedah supaya kita meningkatkan iman. Bila kita masukkan duit, aku tak kira, walaupun aku duit tak banyak mana, aku masukkan juga, tinggal banyak ni pun banyak ni lah. Tawakal je lah kepada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, itu je yang aku ada. Contoh tuan-tuan. Jadi sekarang pengarang mengetengahkan kepada kita kaedah supaya kita meyakini, terutamanya saat kita diuji. Okey. Kemudian tuan-tuan, kita lihat poin berikutnya selepas daripada surah Al-Ankabut tadi, sebab surah Al-Ankabut telah kita baca. Bawahnya, jadi penolong itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, pada satu malam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam merintih dalam sembahyang dan berdoa, ya Allah, Engkau benar, janjimu benar, syurga itu benar, neraka itu benar, para nabi itu benar, dan Muhammad itu benar. Tuan-tuan, doa ini juga kita boleh berdoa dalam bahasa Melayu tuan-tuan. Boleh kita berdoa dalam bahasa Melayu, terutamanya kita bangun malam. Ini selain, jadi sekarang pengarang seolah-olah mengatakan kepada kita cara untuk kita meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Selain daripada cara-cara tadi tuan-tuan, di antaranya juga kita berdoa kepada Allah. Kita berdoa, di antara doa kita, ya Allah, Engkau benar, janjimu benar. Macam tadi lah tuan-tuan, kita dalam keadaan sengkek, tuan-tuan masuk duit pula dalam surau. Jadi tuan, kita berdoa kepada Allah. Janji Allah benar, yang mana dengan setiap pemberian kita akan dilipat kali gandakan. Bahkan harta kita tidak akan berkurang. Ma naqasa malun min sadaqah, harta tidak akan berkurang daripada kita bersedekah. Jadi sekarang, seperti mana anjuran daripada Rasulullah, di antara doa baginda, ya Allah, Engkau benar, janjimu benar, syurga itu benar, neraka itu benar, para nabi itu benar, dan Muhammad itu benar. Petikan daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Wahai nabi, cukuplah Allah. Tadi ungkapan kita tadi tuan-tuan, hasbunallah. Mana apa hasbunallah? Cukuplah Allah bagi kami. Wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik wakil, pelindung kepada kita. Itu je ungkapan kita tuan-tuan, yang boleh kita ucapkan. Terutamanya kita berada dalam situasi-situasi sukar. Contoh, tak kira lah apa je situasi tuan-tuan, itu sahaja ungkapan kita. Banyakkan sebutan kita, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Sekiranya kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, melihat kepada ayat ini, hai Nabi, cukuplah Allah bagi kamu, pelindungmu, dan bagi orang-orang mukmin yang mengikutimu. Jadi ungkapan kita tadi, kita ambil poin hasbunallah wa ni'mal wakil. Okey tuan-tuan, perempuan ikut saya bersama insya-Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Okey tuan-tuan, sekurang-kurangnya bila tuan-tuan perempuan lepas ni kita baca, saya pun dapat pahala sama. Sebab saya berkongsi satu ungkapan seperti mana apa yang dibicarakan oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Petikan daripada surah Ali Imran ayat 173. Ayat 173 tuan-tuan, kita lihat semula. Petikan daripada surah Ali Imran juzuk yang keempat. Seingat saya muka surat 70, muka surat 73. Muka surat 73. Kita lihat petikan daripada surah Ali Imran ayat 173. Okey tuan-tuan, kita kembali semula. Muka surat 445. Muka surat 445. Terus kita pergi pada 3 rangkap daripada bawah. 3 rangkap daripada bawah. 3 rangkap daripada bawah tuan-tuan. Jadi, cubaan dan ujian itu adalah sejarah dan kisah yang sangat panjang. Pengarang menukilkan kepada kita beberapa pengisahan. Sejak Allah Subhanahu wa taala menurunkan ajaran la ilaha illallah di permukaan bumi ini, Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah diuji dan dicuba oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mari kita perhatikan dengan saksama
kepada sebahagian kisah-kisah mereka ini, kepada pelbagai pelajaran berharga yang boleh kita ambil manfaatnya dari kehidupan mereka. Mungkin tuan-tuan insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan menukilkan sedikit pengisahan daripada kisah para nabi alaihi salatu wassalam di dalam Al-Quran insya-Allah. Adapun Nabi Musa alaihi salatu wassalam, baginda telah merasa dua ujian yang sangat pahit, padahal baginda adalah rasul pembawa ajaran tauhid dan lebih bersih dan lebih terang dari matahari di siang hari. Firaun berkata kepadanya, muka surat 446, "Famar rabbukum ya Musa?" Siapakah Tuhanmu wahai Musa? Surah Taha ayat 49. Nabi Musa alaihi salatu wassalam berkata, "Rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada." Tuhan kami ialah, yakni Tuhan yang telah memberikan kepada tiap-tiap sesuatu bentuk kejadiannya, kemudian memberinya petunjuk. Surah Taha ayat 50. Akan tetapi, meskipun baginda sangat jujur dan menasihati Firaun dengan baik, tetapi apa yang telah Firaun perbuat terhadapnya? Para ahli tafsir dan para ahli sejarah mengatakan, Qarun datang dengan peti yang sangat besar, lalu dia berkata kepada seorang perempuan penzina, apabila manusia telah berkumpul dan Musa AS berdiri memberikan ceramah, "Berdirilah kamu dan menangislah, robek-robeklah pakaianmu, kusut masaikanlah rambutmu, dan bersumpahlah bahawa Musa telah berzina denganmu." Jadi tuan-tuan, di sini Syekh Aid Ibn Abdillah Al-Qarni tuan-tuan mengisahkan kepada kita satu pengisahan, melihat kepada pandangan para mufassirin. Saat Nabi Musa AS tuan-tuan, dia mengakui bahawasanya Tuhannya bukan Firaun. Sebab Firaun berkata dia adalah Tuhan yang tertinggi. Ana rabbukumul a'la. Ini di antara ungkapan Firaun tuan-tuan. Jadi Nabi Musa AS mendakwa Allah itu adalah Tuhannya. Jadi pengisahan yang dibicarakan oleh pengarang disebut oleh para mufassirin Qarun. Qarun adalah orang kaya tuan-tuan. Orang kaya yang hidup di zaman Firaun dahulunya. Untuk menyekat usaha yang dilakukan oleh Nabi Musa AS, dia pernah mengupah seorang perempuan penzina. Dia kata, kau nanti bila Musa datang sampai pidato dia ceramah, kau berdiri, kemudian kau robek-robek pakaian kau, kemudian kau buat sikit rupa-rupa bagi kusut masai, kau kata Musa ini telah berzina denganmu. Dia upahlah seorang perempuan. Kemudian saat manusia pun berkumpul dan Nabi Musa AS mulai menyampaikan ceramahnya dengan tauhid dan keimanan, dan Qarun tadi, orang kaya tadi, hendak membenamkan dakwah Musa AS ke bumi, hingga manusia tiada yang percaya dengannya lagi dan tidak membenarkannya. Tuan-tuan, akan tetapi kita lihat poin berikutnya. Ketika Nabi Musa AS sedang berdiri dan berpidato, tiba-tiba terdengarlah suara tangisan seorang perempuan sambil mencakar-cakar mukanya. Tadi perancangan tadi, orang perempuan tadi seperti mana dirancang, dia pun cakar-cakar muka dia. Sesungguhnya ini sebuah konspirasi yang sangat jahat dan jijik, dan itulah kebohongan yang dibuat oleh orang-orang yang dengki terhadap Islam, terhadap para ulama'nya dan terhadap para da'inya. Nabi Musa AS berhenti dan terdiam. Dia pun terdiam. Okey, kita berlalu untuk azan terlebih dahulu insya-Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة الفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Kembali kita mengisahkan pengisahan Nabi Musa AS tadi, dan insyaAllah kita akan akhiri bicara kita pada akhir pengisahan ini insyaAllah. Okay. Kembali semula, ketika Nabi Musa AS sedang berpidato tadi, perancangan yang direncanakan oleh Qarun, orang kaya di antara pengikut Fir'aun pada zaman itu. Jadi ketika seperti mana apa yang dirancang oleh mereka, ketika Nabi Musa AS sedang berdiri dan berpidato, tiba-tiba terdengarlah suara tangisan seorang perempuan sambil mencaka-caka mukanya. Sesungguhnya ini sebuah konspirasi yang sangat jahat dan jijik, dan itulah kebohongan yang dibuat oleh orang-orang yang dengki terhadap Islam, terhadap para ulama'nya dan terhadap para da'inya. Nabi Musa AS berhenti dan terdiam. Lalu dia menoleh ke arah perempuan itu. Baginda pun berasa gugup untuk berbicara dan menangis. Musa AS yang diutuskan Allah dengan risalahnya, mungkinkah melakukan perbuatan yang keji itu? Musa AS pun berhenti menangis. Tetapi baginda tetap tabah dan mengetahui bahawa ini semua adalah ujian. Okay, tuan-tuan, kita bayangkan ujian ditimpakan kepada Nabi Musa dahulu bukan ujian biasa. Ujian untuk merosakkan reputasi baginda, ujian untuk merosakkan moral baginda AS. Kita lihat, baginda pun mengangkat tongkatnya dan berdiri di hadapan perempuan tersebut dan bertanya, saya ingin bertanya kepadamu dengan nama Allah, Zat yang memecah belahkan laut untuk saya, apakah benar saya melakukan perbuatan tersebut, yakni zina? Perempuan itu menjawab, tidak. Kemudian perempuan itu menjelaskan perkara yang sebenarnya. Okey, tuan-tuan, jadi di sini kita dapat melihat saat Nabi Musa AS diuji, kemudian Nabi Musa bertanya kepadanya sendiri, dan akhirnya perempuan itu bercakap benar. Perempuan itu bercakap benar. Jadi melihat kepada perkara ini, pengarang mengetengahkan sepotong ayat daripada suratul Ahzab ayat 69. Terjemahannya, wahai orang-orang beriman, janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang menyakiti Musa. Menyakiti Musa iaitu pengisahan tadi, seorang perempuan yang diupah oleh Qarun untuk mengaku dirinya berzina dengan Nabi Musa AS, dan akhirnya perempuan itu mengaku yang mana dia diupah oleh Qarun sehingga akhirnya. Okay. Maka Nabi Musa AS, wahai orang beriman, janganlah kamu menjadi seperti orang yang menyakiti Musa, maka Allah membersihkannya daripada tuduhan-tuduhan yang mereka katakan, dan adalah dia seorang yang mempunyai kedudukan yang terhormat di sisi Allah. Suratul Ahzab ayat 69. Maka Musa AS semakin bertambah yakin dan terhormat, bertambahlah kekuatannya dan bertambah juga kekukuhan dan keyakinannya terhadap ajaran Allah, kerana dia benar-benar jujur. Sejak awal lagi dia telah mengetahui siapa yang berdusta. Tuan-tuan, perempuan yang dihormati sekalian, jadi melihat masa yang semakin mencemburu kita, di sini kita dapat melihat bicara yang diketengahkan oleh pengarang kepada kita, iaitu pertama, setiap ujian ianya adalah nilaian daripada Allah untuk menilai sama ada kita benar ataupun kita penipu. Jadi kita faham, setiap ujian timpakan Allah kepada kita untuk menilai sama ada kita ni benar ke ataupun kita ni menipu. Yang kedua, dapat kita ambil di sini pengarang menggariskan kepada kita beberapa kaedah,
cara untuk kita menambahkan keyakinan dan meningkatkan keimanan kita saat kita diuji. Di antaranya kita perbanyakkan berdoa kepada Allah, dan di antaranya kita perbanyakkan mengungkap ungkapan hasbunallah wa ni'mal wakil. Ini di antara poin yang dapat kita ambil hasil daripada bicara pengarang. Manakala insya-Allah tuan-tuan, kita akan sambung bicara kita nanti pada pertemuan akan datang, melihat kepada pengisahan para nabi alaihi salatu wassalam. Jadi mudah-mudahan dengan sedikit pengungsian kita malam ini, Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan kepada kita, saya, tuan-tuan, untuk sama-sama kita meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wallahu taala alam, saya mohon diberikan kemaafan sekiranya ruka kata saya minta mana-mana pihak atau ungkapan saya menyentuh peribadi tuan-tuan, puan-puan, saya memohon diberikan kemaafan atas ketelanjuran budi bicara. Wallahu taala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.